Oke, selamat pagi kelas. Semua hadir kah di sini? Oke, coba cek rekan-rekan kamu di sebelah. Semua hadir? Oke, bagus. Oke, jadi hari ini sebelum kita memulakan pembelajaran kita, Cikgu menyediakan satu gambar. Jadi di sini Cikgu nak kamu semua tengok dan pahami apa yang gambar yang Cikgu bagi ini. Oke, siapa tahu? Oke, siapa yang nak bagi jawaban? Siapa? Perbincangan. Lagi apa yang kamu tengok dari gambar tersebut? Meeting. Lagi? Apa? Project besar. Oke. Oke, terima kasih atas jawaban yang kawan-kawan bagi semua tadi. Oke. Berdasarkan jawaban-jawaban yang rakan-rakan kamu bagi tadi, jadi hari ini kita akan mempelajari topik baru, yaitu project brief. Sebelum kita lebih mendalam kepada topik kita hari ini, yaitu project brief, Cikgu nak kamu semua bahagi kepada beberapa kumpulan. Jadi dalam kelas kamu ada 15 orang kan? Jadi Cikgu nak kamu semua bahagi kepada 3 kumpulan. Jadi maksudnya satu kumpulan ada 5 orang. Oke, semua sudah duduk dalam kumpulan masing-masing. Oke, bagus. Jadi di sini Cikgu akan paparkan sebuah video. Jadi Cikgu nak kamu semua fokus, dan di sini Cikgu nak kamu semua menyatakan apakah definisi project brief berdasarkan video yang Cikgu berikan ini. Oke? Mari kita tengok video yang Cikgu paparkan sama-sama. Masa perbincangan kamu sudah tamat. Jadi kumpulan mana yang nak dulu bagi jawaban? Oke, kumpulan 1. Oke, jadi apakah definisi project brief yang kamu dapat berdasarkan video yang Cikgu paparkan tadi? Apa? Project brief adalah satu perancangan kerja dan kumpulan 2, apa jawaban kamu? Project brief adalah penglibatan berbagai individu. Oke. Jadi untuk kumpulan 3, apa jawaban kamu? Project brief adalah perbincangan dan perkongsian ide. Oke, terima kasih kepada semua kumpulan yang telah bagi jawaban. Jadi berdasarkan jawaban yang rekan-rekan kamu bagi tadi, Cikgu akan jelaskan apakah definisi project brief. Oke, project brief ialah, dengar baik-baik, satu proses perbincangan awal antara dua pihak, yaitu pengurus project dengan pelanggan. Oke, mereka bentuk juga perlu bersama-sama semasa sesi perbincangan supaya dapat memperjemahkan ide mereka bentuk produk daripada pelanggan tadi. Oke, kepada bentuk lakaran bebas ataupun contengan. Jadi tujuan perbincangan ini tadi adalah untuk mendapatkan maklumat secara terus kepada pelanggan mengenai produk yang ingin dibangunkan berdasarkan ciri-ciri project brief. Oke, jadi kata kunci daripada definisi project brief ini adalah proses perbincangan awal antara dua pihak, yaitu pengurus project dan pelanggan. Jadi tujuan perbincangan ini tadi adalah untuk mendapatkan maklumat. Oke, semua faham tentang apa yang Cikgu jelaskan definisi project brief? Paham? Oke, bagus. Jadi seterusnya kita akan pergi kepada ciri project brief. Jadi di sini
cikgu nak kamu semua duduk dalam kumpulan yang sama, yaitu satu kumpulan ada 5 orang. Oke. Jadi di sini semua sudah duduk dalam kumpulan masing-masing? Oke, bagus. Oke. Cikgu nak kamu semua berbincang dalam kumpulan masing-masing karena cikgu akan bagi kamu satu situasi. Jadi cikgu nak kamu berbincang bersama ahli kumpulan. Jadi situasinya adalah berbunyi, dengar baik-baik. Bayangkan Anda seorang pelanggan yang ingin membuat sebuah proyek dan Anda memerlukan seorang pengurus proyek untuk membantu Anda merealisasikan proyek tersebut. Jadi nyatakan kriteria pengurus proyek yang menjadi pilihan Anda. Oke? Jelas? Oke. Jadi cikgu nak kamu berbincang dalam kumpulan. Cikgu akan bagi kamu masa dalam 3 menit dari sekarang. Oke, masa kamu semua sudah tamat. Jadi saya nak kumpulan mana yang dulu bagi jawaban? Oke, kumpulan 1 apa? Apa yang kriteria yang kamu ingin? Kreatif. Lagi apa yang kamu mau? Kumpulan 2, perancangan yang baik. Seterusnya apa yang kriteria? Kumpulan 3, menurut kehendak pelanggan. Oke, terima kasih atas jawaban yang kamu berikan ini tadi. Jadi kenapa cikgu bagi kamu situasi ini tadi? Oke, jadi pengurus proyek ini mempunyai kaitan dengan ciri-ciri proyek brief. Jadi pengurus proyek ini akan menentukan ciri-ciri yang terdapat dalam proyek brief. Jadi pengurus akan berinteraksi dengan pereka bentuk dan kumpulan kerja untuk menjayakan proyek. Jadi di sini ciri-ciri proyek brief ada 7. Jadi berdasarkan jawaban yang kamu bagi tadi, cikgu akan terangkan apakah ciri-ciri brief. Oke, ciri-ciri project brief yang pertama yang kita kena tahu adalah tajuk project. Jadi, tajuk project menunjuk kepada produk yang ingin dihasilkan. Jadi, pengurus project dan pereka bentuk mendapat maklumat daripada pelanggan tentang jenis produk yang ingin dibangunkan. Jadi, yang kedua yang kita kena tahu, ciri-ciri project brief ialah gambaran keseluruhan project. Jadi, pengurus project mestilah memahami gambaran keseluruhan projek. Jadi gambaran keseluruhan projek terbagi kepada 2, yaitu dari segi pengurusan projek dan gambaran awal produk yang ingin dihasilkan. Jadi ciri-ciri yang ketiga adalah kriteria produk. Jadi kriteria produk melibatkan elemen dan prinsip dalam reka bentuk yang akan diaplikasikan dalam produk yang ingin dibangunkan. Jadi untuk ciri-ciri yang keempat, yaitu perancangan dalam pengurusan projek, yaitu perancangan dalam pengurusan projek merangkumi skop projek, kos pengeluaran, masa, perancangan jadwal, dan pembentukan kumpulan kerja. Seterusnya ciri-ciri project brief yang kita kena ketahui yaitu analisis kajian reka bentuk produk dan pasaran. Jadi analisis kajian ini mengandungi 2 perkara penting, yaitu yang mesti kita lakukan, yaitu kajian reka bentuk produk dengan kajian pasaran. Jadi kajian ini boleh dilakukan dengan membuat soal selidik dan perhatian. Jadi untuk ciri-ciri brief yang keenam yaitu lakaran idea. Jadi lakaran idea ini biasanya adalah dalam bentuk visual yang menarik dan memenuhi kehendak pelanggan. Oke, jadi ciri-ciri project brief yang terakhir yang kita kena ketahui adalah project mockup dan model. Jadi siapa dekat sini tahu apa itu mockup? Kira yang tahu? Oke, jadi mockup ini adalah sebuah model olokan yang diperbuat daripada bahan-bahan yang mudah didapati seperti gitar semula, yaitu kotak, tin. Jadi selepas membuat lakaran persemahan idea dari mendapatkan persetujuan daripada pelanggan,
barulah mockup ataupun model ini dihasilkan. Oke, jadi berdasarkan apa yang cikgu jelaskan tadi, semua paham? Jadi ciri-ciri project brief ada berapa? 7, yaitu tajuk project, lepas itu gambaran keseluruhan project, seterusnya kriteria produk, seterusnya perancangan pengurusan project, lagi analisis kajian, lepas itu lakaran idea, dan yang terakhir adalah mockup atau model. Oke, semua paham? Oke, bagus. Oke, jadi sekarang kita sudah menghampiri pengharian kelas. Oke, cikgu akan mengadakan satu kuis, yaitu activity traffic light. Jadi di sini cikgu telah sediakan 2 keping kertas warna, yaitu merah dengan kuning. Jadi kertas warna ini akan mewakili jawaban kamu semua. Oke, jadi untuk warna kuning mewakili jawaban betul dan warna merah mewakili jawaban salah. Jadi cikgu nak kamu semua ambil seorang 2 keping kertas warna di depan, oke? Jadi semua sudah siap sedia? Oke, bagus. Jadi dengar baik-baik, soalan pertama, project brief melibatkan pengurusan project dengan pelanggan sahaja. Betul atau salah? Berapa orang jawab merah? Salah. Berapa? Oke, 13. Jadi yang jawab kuning ialah 2 orang. Jadi kenapa banyak jawab merah? Siapa tahu kenapa salah? Oke, betul, karena dalam project brief ini juga melibatkan mereka bentuk. Jadi untuk soalan yang kedua, oke, tajuk project merupakan ciri-ciri project brief. Salah tak betul? Berapa orang jawab merah? 0. Kuning 15. Oke, bagus. Jadi untuk soalan ketiga, ciri-ciri project brief ialah lakaran idea. Betul atau salah? Berapa orang jawab merah? Oke. Kuning. Oke, semua jawab betul. Oke, jawaban dia memang betul. Oke, tahniah semua. Jadi baiklah, kita sudah di pengharian kelas. Cikgu nak wakil daripada kamu semua membuat refleksi pembelajaran kita hari ini. Jadi siapa yang nak jadi wakil? Ali? Oke, silakan. Apakah yang kamu dapat daripada kelas kita hari ini? Oke, terima kasih Ali. Oke, jadi di sini cikgu akan merumuskan apa yang kita pelajari hari ini, yaitu berkaitan definisi project brief, yaitu ingat kata kunci project brief tadi, yaitu proses perbincangan awal antara pihak, yaitu pengurus project dan pelanggan. Jadi kita juga belajar ciri-ciri project brief, yaitu yang terdapat 7. Jadi apa ciri-ciri project brief tadi? Tajuk project, gambaran keseluruh project, kriteria produk, perancangan pengurusan project, analisis kajian, lakaran idea, mockup, dan modul. Oke, dan di dalam topik ini juga kita mempelajari nilai bekerjasama antara satu sama lain. Contohnya tadi dalam antara pengurus project, siapa lagi, pelanggan, dan mereka bentuk haruslah mempunyai nilai kerjasama yang tinggi untuk menghasilkan sebuah produk yang berkualiti dan mendapati cita rasa. Oke, jadi sekian, terima kasih. Setakat di sini saja kelas kita pada hari ini.